Terima kasih Datuk Speaker. Soalan Kuantan, soalan nombor 8. Bismillahirrahmanirrahim, Datuk Dr. Hidup Tua. Yang Mahmat Kuantan, berdasarkan rekod PDRM, jumlah kes yang melibatkan pemasangan bendera secara salah atau terbalik yang disiasat di seluruh negara sejak 2022 hingga 2025 adalah banyak 22 kes. Statistik kertas siasatan dan pertukuhan adalah uh, seperti berikut. Pada tahun 2022, tiada kertas siasatan dibuka. 2023, sebanyak dua kertas siasatan telah dibuka. 2024, sebanyak tiga kertas siasatan telah dibuka. Dan pada tahun 2025, sebanyak 17 kertas siasatan telah dibuka. Uh, berhubung dengan uh, kadar hukuman, Puan ya, Mahmud, uh, pada masa ini, kesalahan berkaitan penggunaan lambang negara... Masuk jalur gebilang dibentukkan di bawah Akta Lambang dan Negara, mencegah penggunaan tidak wajar 1663 serta undang-undang lain yang berkaitan hukuman yang uh, ditetapkan dah uh, dianggap memadai untuk uh, memberi kesedaran dan pengajaran. Walau bagaimanapun, yang mana uh, Kementerian uh, akan terus memantau perkembangan uh, semasa dan uh, tidak menolak kemungkinan untuk meneliti keperluan menambah baik atau perketatkan tuntutan undang-undang setiap ada. Sekiranya sekiranya terdapat keperluan mendesak bagi pastikan kedaulatan dan maruah lambang negara sentiasa terpelihara. Terima kasih. Yang Berhormat Kuantan soalan tambahan. Terima, terima kasih Datuk Dr Speaker. Yang Berhormat Menteri ya seperti mana yang kita tahu bendera Malaysia ini mempunyai maksud yang tersendiri ya. saya ada bawa bendera pada hari ini ya dari segi jumlah jalur dia, logo bintangnya, logo bulan sabit dia, warna dia dan bagaimana kaedah pemasangan dengan betul. Dan bendera ini melambangkan kedaulatan negara kita. Eh? Jadi sirah juga menceritakan bahawa sahabat Rasulullah iaitu Mus'aib bin Umair apabila kedua tangannya dipotong, dia masih memangku dengan lengan yang tinggal dan akhirnya beliau syahid dalam perang Uhud dan itulah kepentingan menjaga panji ataupun bendera. Jadi soalan saya Kenapakah hukuman bagi kesalahan yang berlaku ini berbeza-beza? Ada situasi dimaafkan dengan alasan tidak perasan. Ada situasi premis ditutup 30 hari dan ada yang ditahan untuk disiasat. Dan saya juga ingin tahu, adakah kewajaran untuk pihak kerajaan menggubal akta khusus bagi mengekang ianya berleluasa dan menjaga nama baik negara kita? Terima kasih. Silakan, Yang Berhormat Menteri. tuan ya, betul ah. sebagaimana Datuk Speaker, saya juga menghormati lambang kedaulatan negara. Sebagaimana juga Yang Berhormat. Saya nyatakan tadi bahawa uh, kerajaan uh, dan kementerian akan terus memantau perkembangan dan tidak menolak kemungkinan untuk meneliti keperluan menambah baik atau memperketatkan uh, peruntukan undang-undang yang ada. Uh, dan uh, Berkaitan dengan isu-isu yang berkaitan, kita mengambil tindakan berasaskan kesalahan dan mengikut peruntukan-peruntukan yang ada. Misalnya, kalau berhubung dengan kesalahan penyebaran di sosial media, misalnya, tindakan diambil di bawah seksyen 233 atau komunikasi dan multimedia, iaitu penggunaan tidak wajar kemudahan rangkaian ini uh, boleh membawa kepada hukuman denda tidak melebihi RM50,000 uh, ribu atau dipenjara selama uh, tempoh tidak melebihi uh, satu tahun atau uh, kedua-duanya uh, juga kita lihat pada uh, bentuk kesalahan ia juga uh, ada bentukkan di bawah akta kesalahan kecil kesalahan di bawah Seksyen uh, 14 akta kesalahan kecil 1955 berkaitan dengan kesalahan bawah hukuman denda maksimum 100000 jika jabit kesalahan maknanya tindakan-tindakan uh, diambil berasaskan kepada kesalahan-kesalahan uh, yang di buat dan uh, pada uh, pihak kementerian uh, kita berpandangan bahawa pemasangan bendera secara terbalik ini tidak boleh hanya ditangani melalui pengkuasa undang-undang mata-mata. Sebelum itu, KDN bersama dengan PDRM dan pihak berkuasa tempatan dah sedang memperkukuhkan kempen pendidikan awam secara lebih sistematik. Dan ini langkah dilaksana dengan menyebarkan maklumat melalui media sosial pelaksanaan program-program outreach bersama dengan sekolah, komuniti, tetangga dan sebagainya. Sebab itu kita harap bahawa lambang ini menjadi kebanggaan kita menjadi tanggungjawab kita jangan menjadi isu politik dan harus secara bersama kita mendaulatkannya. Terima kasih. Terima kasih Mbak Umat Menteri. Ah, tadi mungkin ah, yang umat yang Umat tertanya kenapa saya bercadang untuk beli dua tambahan soalan terpas ini di sebelah kanan. Dua telah saya beli di sini. Dua saya akan bagi di sini. Memandangkan soalan yang terakhir dan ah, kuasa peruntukan adalah dua peraturan 24 tiga. tiga soalan tambahan. Campur asas empat. Jadi dua ini saya akan bagi ke sebelah kanan. Berikut saya mesyuarakan yang berhormat Tampin. Terima kasih Datuk Yang Dipertua, Yang Berhormat Timbalan Menteri. Terdapat persepsi. Selepas ini Yang Berhormat Julitung. Terdapat persepsi dalam kalangan rakyat bahawa tindakan terhadap pemasangan bendera secara terbalik hanya dikenakan kepada pihak tertentu. Manakala kes lain tidak diambil tindakan yang serius oleh kementerian. Soalan saya, sejauh manakah kebenaran tentang dakwaan tersebut? Dan bolehkah kementerian memberi jaminan bahawa tiada amalan pendakwaan terpilih, selective prosecution serta apakah mekanisme audit bebas untuk memastikan setiap laporan dilayan secara adil tanpa campur tangan politik. Datuk Yang Dipertua uh, Tampin mengalu-alukan kedatangan pengurusi dan setiausaha JPKK daerah Tampin ke Dewan Rakyat. Yang diketuai oleh Yang Berhormat Tuan Swaim Biza Adun Kawasan Gemici. Semoga tok tuk ketua dapat menjalankan amanah dan tanggungjawab dengan baik untuk menjaga nama baik Tampin. Terima kasih datuk yang Dipertua. Tuan uh, Bos tengah lagi. Lepas ni minta Yang Berhormat Tampin belanja makan. Ah sudah semestinya. Se Bos tengah lagi Tampin. Sebab Tampin orang yang bagus. Jadi dia belajar belanja makan tu. Terima uh, kasih ya Tampin. Berhubung dengan. Uh, Uh, wujud persepsi di kalangan uh, rakyat bahawa tindakan uh, terhadap pemasangan uh, bendera secara terbalik hanya dikenakan uh, kepada pihak tentu saja ingin saya tegaskan bahawa uh, polis sentiasa menjalankan siasatan secara profesional telus adil tanpa kita kira kedudukan pangkat atau latar belakang mana-mana individu atau politik sehubungan itu setiap laporan yang kita terima akan disiasat berdasarkan fakta, berdasarkan keterangan saksi dan bukti-bukti yang diperoleh dan bukannya berdasarkan pada pertimbangan politik atau tekanan daripada mana-mana pihak. Dan uh, setelah siasatan lengkap, semua kertas siasatan uh, akan dirujuk kepada Jabatan Peguam Negara untuk arahan lanjut selaras dengan uh, perkara uh, 145 (3) Perlembagaan Persekutuan yang memperuntukkan kuasa budi bicara peguam negara dalam uh, hal ehwal pendakwaan. Jadi, ya, Umar, proses ini merupakan uh, salah satu bentuk uh, semak dan imbang, check and balance uh, yang uh, memastikan uh, tiada ruang untuk amalan pendakwaan uh, terpilih. Jadi, uh, mekanisme pemantauan kita turut laksanakan melalui apa? semakan uh, dalam dalaman PDRM termasuk peluan pematuhan SOP siasatan dan juga kerjasama uh, serta penelitian oleh Jabatan uh, uh, Peguam Negara yang menjadi pihak bebas, yang uh, menentukan uh, tindakan pendawaan. Jadi mekanisme ini uh, memastikan setiap laporan diterima diberi layanan yang sama rata, uh, berlandaskan undang-undang dan uh, bebas daripada campur, campur tangan uh, politik. Jadi uh, saya, saya, Kementerian uh, juga uh, mengambil maklum uh, juga semua perkara, -perkara lain dan sentiasa uh, respon terhadap apa juga uh, pandangan dan uh, perhatian rakyat namun kita kekal mengambil tindakan berasaskan undang-undang dan peraturan dan setiap ada tanpa mengecualikan siapa pun. Terima kasih. Silakan yang berhormat tampil. maaf, yang berhormat jelutong untuk soalan terakhir. Terima kasih uh, uh Datuk Dr. Speaker. Saya mulakan soalan saya dengan uh, satu pantun. Jalur gemilang bendera bertuah, rakyat Malaysia berasa megah. Hidup bahagia tiada resah, kerana negara merdeka sudah. Tan Sri uh, Dr Speaker, uh, jalur gemilang adalah kebanggaan setiap warga negara Malaysia. Satu. Dan kita perlu memastikan bahawa setiap warga negara Malaysia mengibarkan jalur gemilang bukan saja semasa merdeka dan sambutan hari kemerdekaan tetapi kalau boleh setahun tiap-tiap hari dalam setahun persoalan saya adalah selain daripada tindakan penguatkuasaan apakah kempen-kempen yang akan diadakan oleh pihak KDN merentas uh, kementerian umpamanya uh, datuk uh, speaker Ketika saya di bangku sekolah dulu, sebelum berita perdana disiarkan pada pukul 8 malam, lagu Demi Negara yang dinyanyikan oleh Francisca Peter akan disiarkan, umpamanya. Lagu itu kita masih lagi ingat, berdu suara beliau dan lagu itu memberi uh, satu uh, inspirasi kepada kita untuk uh, mengibarkan uh, Jalur Gemilang dan juga rakyat Malaysia sebagai warga negara Malaysia. Jadi apakah kementerian akan berbincang dengan kementerian perpaduan dan juga menyiarkan dalam RTM Malaysia klip yang pendek bagaimana SOP untuk mengibarkan Jalur Jalur Gemilang. Kerana ramai yang mahu mengibarkan Jalur Gemilang. Apabila berlakunya polemik baru-baru ini, ada yang juga risau untuk mengibarkan Jalur Gemilang walaupun mereka ingin mengibarkan Jalur Gemilang. Jadi soalan saya adalah adakah kementerian sama ada melalui rencana atau melalui satu Uh, uh, siaran dalam RTM sebelum berita perdana memastikan bahawa cara kita mengibarkan jalur gemilang ini mengikut SOP adalah uh, jalur gemilang yang betul dan jalur-jalur dan sifat-sifat uh, semua perkara-perkara adalah uh, bendera yang betul yang kita kibarkan. Terima kasih uh, Tanti speaker di atas peluang yang diberikan. Uh, yang Berhormat Menteri. Terima kasih uh, Yang Berhormat. Eh uh, memang kita sangat uh, mengalu-alukan jika Uh, perkara ini dibahkan oleh media namun ia di luar bidang uh, tanggungjawab uh, KDN uh, cuma saya nak sebut bahawa uh, KDN sebenarnya mengambil maklum bahawa sebahagian besar kes uh, pemasangan bendera terbalik adalah akibat kecuaian dan uh, bukan niat untuk menghina ini fakta yang kita ada maka dalam situasi ini uh, PDRM mengamalkan prinsip dengan memberi kutaman kepada nasihat, teguran dan tindakan uh, pembetulan di uh, lokasi. Eh uh, dari segi penilaian dalaman uh, menunjukkan pendekatan yang uh, kita buat ini uh, lebih diterima masyarakat. Dan uh, KDN akan terus uh, perkukuhkan mekanisme yang disebut oleh uh, Yang Pemak tadi engagement kita bagi pastikan uh, pembetulan dapat dilakukan secara lebih cepat uh, tanpa membebankan hukuman kepada rakyat. Yang uh, sebab itu saya nyatakan tadi bahawa uh, pada pandangan kita, uh, isu ini tidak hanya boleh ditangani dengan undang-undang. Ia lebih baik kepada kesedaran uh, rakyat, uh, masyarakat tentang uh, pentingnya kita menghormati uh, jala Gumbila ini. Uh, dan tentunya langkah-langkah uh, uh, kita setiasa buat untuk... Uh, memaklumkan melalui pelbagai media, sosial media, program-program outreach bersama dengan sekolah, komuniti dan tentunya tanggungjawab ini tidak boleh hanya dilakukan oleh PDRM atau KDN, ia mesti menjadi tanggungjawab bersama masyarakat, semua pihak. Jadi saya nak maklumkan juga sedikit maklumat tambahan untuk maklumat yang dipertua. Seksyen 14 Akta Kesalahan Kecil 19.5 Hukuman denda maksimum sehingga 100 Jika sabit kesalahan dan Saya nak betulkan tadi Bukannya 100 ribu seperti yang saya sebutkan tadi Apa yang saya nak nyatakan sini ialah Undang-undang memang ada Peraturan ada Dan kita sentiasa menambah baik melihat Tapi ia lebih baik Jika kita tingkatkan kesedaran di kalangan masyarakat. Saya betulkan sedikit kesalahan fakta yang saya ceritakan tadi. Kasih. Baik, Yang Mbak Menteri. <coughs> ah, mungkin lagi. saya ulas sedikit. Lah. Tadi Yang Mbak Mbak Kuantan ada bertanya, ada sebahagian dia denda dan sebagainya. Itu adalah, untuk makluman itu adalah bidang kuasa mahkamah. Bila pertuduhan di bawah perlembagaan hak pendakwa raya. Tapi di mahkamah, hakim walaupun satu pertuduhan itu, dia boleh bagi caution and discharge. Maksud amaran dan dibebaskan walaupun pertuduhan itu mungkin ha, hukumannya setahun penjara, dua tahun penjara atau denda dan sebagainya. Ini adalah hak mutlak mahkamah untuk memutuskan. Ya. Ini itu sebab mungkin ada varia dalam ha, menjatuh hukum itu hak ke mahkamah punya kuasa. Baik.